Oknya. Ya. Ya, aku menang bodoh meh. Beli ni meh. Jom kau start dia dengan aku meh. Dia main Viper meh. Memang tabrak semua ni. Kira aku dah kacau dah Mitch. Sekejap. Anjim pas kembali. Juni Brimo datang ke Gotham. Nah, dia tak ada grave ke? Aku ingat dia ada grave. Uyuh mati bro. Kau nak tunggu level 6 lah? Bila level 6 lah? Aku tak tahu boleh tunggu, boleh bunuh ke tak benda bunuh. Boleh man, boleh man, boleh man, boleh man, boleh man. Go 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 go. Oh lama. Mana jalan man. Boleh man. Walaupun aku mati lah. Aku dah level 6 bantai dia man. Man kau buat apa man? Macam bodoh. Eh damage bodoh. Oh lama. Memo mampus terus. Jim, aku datang Jim. Ya, dia Azim tadi. Azim, aku kena call Jim. Tadi. Aku kena call Jim. Azim, aku kena call. Azim, aku kena call. Kau nak aku buat apa gila? Aku kena call. Oh. Aku kena apa? Oh, me. Guys. Jangan. Aduh bodoh lah PL ni. Sim aku datang Sim. Sim aku kena call Sim. Ya bodoh aku miss call kau je babi. Gimampus kau sial. Tidak dapat. Bodoh siap tak dapat. Azim. Azim satu lagi. Azim nice. Azim. Azim betul-betul bahaya. Azim. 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 Good idea. Dia bagi aku lah babi. Pantik ayam semua dia ambil. For victory. Aku nak pilih satu je lah dia. As needed. Azim, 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 Azim. Nak, dia silent dah nak habis meh. Kau kena faham nanti, nanti dia lari. We understand. Tak ada hilang meh. Okay, okay. Hai, Puan Zim. Aish. Johnny John Brembo. Aku kau jauh. Ya
Dulu benda 800 kan? Ni tu sekarang 1000 ni. Aku tak ada TP, man. Aku Mizu. Ada chapter ke babi? What the fuck? Dia ada chapter. We understand. We rush. I thought you'd be here, Mizu. Hey, Exodo, Exodo. Surprise, bitch. Kaya tu. Tahu dah main fisher aku. Benda ni, korang tak ada aku suruh kalah ke? Dah kau TP water, memanglah bodoh. Aviana Felix Aesthetic Cap. Haa, time to silik. Tak ada fight. Kaku. Repeat. Terus main back lagi. Jadi bodoh ember tu. Metal look sky man. Okay, saving lu repeat tu man. Jadi bodoh dia tak ada repeat. Oh, resipi dia dah murah pun main resipi dia. Resipi dia 200 ni. Man, kau jangan jadi bodoh tu kan. Tak apa, dah main sebabkan kau ada reaper kan, aku sanggup tu. Selamatkan kau daripada X. Come on, come on. Baik tu, man. Kejar tu, man. Kau dia repair, man. Lupa, man. Dah, kenal ni. Oh, tanpa kau jangan mati. Dia tahu dong, man. Sedikit kembang lah. Sedikit lah. Sekejap, cek buntut sekejap. Haa, ok. Tak kembang sangat, tak kembang sangat.
middle tower, the enemy's middle barrier has fallen. The enemy's middle tower has fallen. Mantap, meh. Loh, udah menang lagi. Siapa dia, meh, aku?